Jadi Prof mengenai um, hari kebangsaan dan juga hari Malaysia yang akan berlangsung tak lama lagi. So uh, boleh tak Prof uh, kongsikan apakah uh, perbezaan sambutan hari kebangsaan dan hari Malaysia pada zaman dahulu dengan zaman sekarang. Eh hey, dalam kita menilai sirah uh, persejarahan tanah air ini sudah pasti kita mahu melihat apa yang telah berlaku sepanjang 65 tahun kita merdeka. Uh, setiap ruang bucu itu mempamer. Kekuatan ada pasang surutnya setiap fasa itu telah melihat wujudnya generasi yang berbeza. Generasi merdeka barangkali melihat kemerdekaan sebagai satu yang telah memberikan kenikmatan kehidupan, kebebasan untuk mentadbir urus negara ini dengan sendirinya. Dan ketika itu kita lihat wujudnya nasionalis yang berjuang untuk mendapatkan kemerdekaan, berjuang menentang Lisma berjuang untuk memastikan bahawa inilah bentuk acuan yang diperlukan ketika itu untuk Persekutuan Tanah Melayu berbeza dengan generasi hari ini yang banyak bercakap tentang soal hak banyak bercakap tentang soal bagaimana pengisian harus dilakukan ke atas kehidupan mereka, melihat itu juga satu kemerdekaan, tidak salah bagi saya setiap uh, ruang yang berbeza uh, memberikan satu uh, pemahaman uh, dan juga memberihalkan kedudukan yang agak berbeza-beza tafsirannya berbeza mengikut mereka yang pernah menghuni sesuatu situasi yang berbeza tetapi matlamatnya tetap sama kita harus terus pertahankan kemerdekaan negara ini kita harus pertahankan penghayatan dan pengisian ke atas kemerdekaan negara ini supaya tidak wujud penjajahan di dalam uh, ruang bentuk yang berbeza thank you soal apa jawapan yang cukup padat Okay, kalau lah kan uh, kalau prof tengok sendiri perbezaan semangat patriotisme dan dalam kalangan generasi muda dahulu dan sekarang macam mana kita boleh nak in detail macam tadi prof cakap uh, zaman dahulu bila dia nampak Uh, pengorbanan pahlawan-pahlawan uh, kita dan zaman sekarang ni mungkin mereka tak nampak terangkan dengan lebih detail boleh. Ya, barangkali hari ini kita melihat dalam suasana yang berbeza, mereka mempunyai harapan ekspektasi yang berbeza. Bagi mereka, tidak semestinya kemerdekaan itu adalah berlandaskan kepada apa yang telah dilalui pengalaman-pengalaman lalu. Tetapi bagaimana kemerdekaan itu juga harus dirujuk kepada soal pengisian ke atas ekonomi, ke atas gaya hidup mereka, ke atas soal bagaimana memudahkan mendapat pekerjaan, bagaimana mereka dapat terus mempertahankan keamanan, mereka mereka harus terus uh, menilai kehidupan berukun, kedudukan yang berbeza, persekitaran yang telah mereka lihat itu seolah-olah menyebabkan mereka mempunyai kadar pemahaman, kadar celik mengenai kemerdekaan dalam bentuk yang berbeza. Tetapi harus kita akui mereka juga mempunyai nilai uh, kemerdekaan yang mungkin tidak dipapar secara luaran. Tapi dalaman saya percaya mereka juga mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. <laughs> Kak okay. Kalau kita tengok uh, generasi kini dia mudah terpengaruh dengan macam zaman sekarang ni kita tengok ramai juga terpengaruh dengan pelbagai apa ni kita tengok Korea ada tengok uh, western ada uh, jadi boleh tak macam mana prof boleh kongsikan sedikit mengenai isu ni. Ya hari ini kita telah lihat literasi uh, dalam kalangan uh, masyarakat sudah berubah. Dulu informasi perlu dicari. Hari hmm. ini informasi datang pada kita dan ada kalanya yang benar menjadi palsu yang palsu menjadi benar. Di sinilah kita harus memastikan bahawa ia tidak sama sekali menjejaskan reputasi kredibiliti kita sebagai seorang warga negara ini yang bangga menjunjung ketinggian identiti nasional negara ini. Walaupun kita barangkali berbeza dari segi agama, etnik, kepercayaan, gender, fahaman politik sekalipun, tetapi kita tidak boleh membenarkan negara ini dipijak, benarkan uh, kemerdekaan itu uh, tergadai. Dalam soal ini, media sosial tidak boleh digunakan untuk memberikan paparan, memberikan maklumat, informasi yang boleh menjejaskan kredibiliti uh, kita sebagai seorang warga negara. Bermakna itu harus dilihat sebagai satu ruang yang memberikan nilai tambah kepada apa yang mahu kita lihat. Mengurus persepsi dalam kalangan masyarakat tidak mudah. Uh -huh. Kita tahu rambut sama hitam hati lain-lain. Apatah lagi yang tak berambut? Sudah pastilah ruang-ruang yang berbeza itu tapi di mana kita mencari ruang-ruang yang menang-menang untuk semua mencari satu keseimbangan perbezaan itu harus mengikat kita membina sebuah generasi yang mampu menjadi contoh kepada yang lain Dan bagi saya generasi muda tidak harus dipertanggungjawabkan sepenuhnya ke atas apa yang sedang berlaku belia adalah penyambung kepada warisan negara ini. Apa yang mereka lihat, apa yang mereka lalui juga menjadi contoh kepada mereka. Bermakna golongan yang lama sepatutnya menunjukkan sesuatu yang boleh kita teladani, yang boleh kita contohi, yang wajar kita jadikan sebagai satu rujukan. Tidak dapat kita nafikan dalam kalangan generasi lama ini juga ada yang bersifat Terlalu emosional, ada yang bersifat ekstrim, radikal. Uh, tetapi akhirnya kita perlu mencari ruang yang menang-menang untuk semua.